بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian pada malam yang bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dapat kita berkumpul untuk meneruskan pengajian, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan majlis ini majlis yang barakah, yang mana dengannya Allah mengampunkan segala dosa kita, dan dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menjaga kita daripada segala bala dan wabak, dan daripada segala bencana dan azab di dunia dan akhirat. Dan kita berdoa agar Allah sentiasa menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di kalangan as-salihin, di kalangan mereka yang sentiasa mengingati Allah pada tiap-tiap masa dan keadaan. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah merahmati para syuhada daripada kalangan muslimin yang telah meninggal dunia akibat gempa bumi di negara Turki dan juga Syria. Kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala menempatkan mereka sebaik-baik tempat di sisinya dan mengampunkan segala dosa mereka dan merahmati mereka. Dan juga kita mendoakan bagi mereka-mereka yang masih hidup agar Allah Subhanahu wa taala memudahkan segala urusan kaum mukminin dan mukminat wal muslimin wal muslimat. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita masuk dalam kitab Da'watul Tamah, dan akhir sekali kita sedang membicarakan berkenaan dengan silaturahim. Al-Imam Al-Haddan setelah membicarakan kepentingan ketaatan kepada ibu bapa, maka beliau membicarakan tentang kepentingan silatul arham. Ini adalah daripada akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita telah membicarakan berkenaan dengan silaturahim ini, dia ada beberapa peringkat. Pertama sekali adalah ahli keluarga yang terdekat. Sebagai misal kedua ibu bapa kita, adik-beradik kita, anak-anak kita, maka ini adalah ahli keluarga kita yang terdekat. Maka tidak dibolehkan kita memutuskan silaturahim sama sekali, lebih-lebih lagi dengan ibu bapa kita, walau macam mana sekalipun, hatta kalau dia bukan orang Islam, hatta kalau dia bukan ini orang Islam. Sebahagian orang misalnya dia masuk ke dalam agama Islam, tapi mak bapak dia masih bukan Islam. Islam ini memerintahkan dia menjalinkan silaturahim walaupun dengan kekufuran, apalagi kalau ibu bapa itu beriman kepada Allah dan saleh. Begitu juga tidak dibolehkan kita memutuskan silaturahim ini dengan anak dan adik-beradik. Jadi ini adalah perkara yang pertama sekali kita nak kena muhasabah diri kita, bagaimana hubungan kita dengan ibu bapa kita, bagaimana hubungan kita dengan adik-beradik kita dan ahli keluarga kita yang terdekat, termasuk pakcik dan makcik. Selepas itu anak saudara dan sebagainya. Jadi ini adalah perkara yang pertama sekali yang harus kita memastikan. Selepas itu ini baru kita membicarakan tengkiran sebagai pertama. Dan selepas itu silaturahim yang bersama kenalan kita daripada kalangan kaum mukminin dan mukminat. Kita berdoa agar Allah mengampunkan segala dosa kita dan kekurangan kita, dan kita meletakkan keazaman insya-Allah kalau ada sebahagian daripada kita ada memutuskan silaturahim, insya-Allah kita kembalikan keazaman ini untuk kita menjalinkan dan kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah kita baca daripada mana kita berhenti. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sudah 195. Sebenarnya kita masih dalam tidak anak-anak ketemu. Tamam. Sebaliknya biarlah mereka benci kepada segala yang salah, tidak dekat kepada yang jahat dan orang-orang yang jahat.
agar mereka tiada terbawa dengan tabiat jahat itu. Bila mereka sudah terbiasa dengan pendidikan yang mulia ini dari masa kecil, kelak apabila mereka besar dan menjadi orang dewasa, akan selalulah mereka berdamping kepada kebaikan dan orang-orang yang baik, dan berjauh diri dari segala macam rupa jahat dan orang-orang yang jahat. Di sini Imam Al-Haddad membicarakan tentang tarbiyah, yakni bagi tarbiyah ini anak-anak, kawan-kawan yang merupakan campuran bagi anak-anak ini memberikan kesan kepada akhlaknya. Dan ini berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mar'u 'ala dini khalili. Yakni seseorang itu agamanya balik kepada kawan rapatnya. Yakni kita harus lihat siapa kawan kita. Sebab kawan kita ini memberi kesan kepada kita. Kalau kita campur orang baik, insya-Allah kita jadi baik. Kalau kita campur orang sebaliknya, ditakuti kita menjadi sebaliknya. Jadi manusia ini lemah, sebab dia mudah terkesan dengan suasana. Kita bersama suasana yang baik, kita jadi baik. Suasana yang tak baik, kita juga tidak jadi baik. Ini adalah kelemahan manusia. Sebagian dari ulama kita mengatakan, jadilah kamu seperti ikan. Sebab ikan ini dia tidak terkesan dengan suasana. Ikan tidak terkesan. Bagaimana ikan tidak terkesan dengan suasana? Ikan ini dia seumur hidupnya dalam air yang masin. Tapi apabila kita tangkapnya, dagingnya ini tidak masin. Jadi dia tidak terkesan ini dengan suasananya. Jadi bagaimana kita nak mendapatkan ciri ini? Di mana saja kita berada, kita tidak terkesan dengan suasana. Maka ini adalah maqam yang tinggi hakikat. Sebab Hanzalah radhiyallahu anhu, kita ada kisah yang masyhur tentang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Hanzalah. Jadi dia apabila bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia sentiasa ingat kepada Allah. Tapi bila dia keluar daripada majlis, bila dia bersama ahli keluarganya, dia terlupa. Yang ini dia sibukkan dirinya misalnya dengan pemikiran ini bersama keluarga. Tiba-tiba dia teringat, bagaimana aku boleh dapat berubah? Bila aku bersama Nabi SAW, kadang aku berbeza. Bila aku sama keluarga, kadang aku berbeza. Mungkin aku ini munafik, mengatakan. Mungkin aku adalah seorang munafik. Sebahagian sahabat Nabi muhasabah diri mereka sampai begitu sekali. Mungkin aku munafik. Begitu juga dengan Sayyidina Umar Khattab, kisah yang masyhur. Jadi dia datang kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu, dia mengatakan nafaqal Hanzalah. Abu Bakar mengatakan, apa yang kau mengatakan ya Hanzalah? Kau mengatakan kau orang munafik? Ini perkara yang bahaya. Jadi dia pun mengatakan, kadang aku berbeza dengan Nabi dan setelah keluar daripada majlis Nabi. Jadi mereka dua pun ada muskil. Datang kepada Nabi SAW menanyakan kemuskilan, ya Rasulullah, kenapa boleh berlaku begini? Apa Nabi SAW mengatakan, kalau sekiranya kamu dapat istiqamah dalam keadaan kamu bersama aku dengan kamu keluar daripada majlis aku, la safahatkumul malaikah, malaikat-malaikat akan berjabat tangan dengan kamu. Yakni kamu telah sampai kepada maqam yang tinggi. Ini maksudnya adalah kita mengatakan al-khalwa fil jalwa. Dalam ilmu tasawuf, ulama kita panggil ini apa? Al-khalwa fil jalwa. Yani maksudnya dia walaupun dengan orang ramai, tetapi hatinya bersama Allah. Hatinya bersama Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya suasananya tidak memberikan kesan kepada dia, disebabkan kekuatan keimanan dan kekuatan tafakkur dan tadabbur kepada Allah. Maka ulama-ulama kita membicarakan tentang perkara ini. Bagaimana kita nak dapat keadaan ini? Bagaimana kita nak usahakan sehingga di mana saja kita berada, hati kita tak lagi daripada mengingati Allah. Ini adalah maqam ini para sahabat Nabi SAW. Mereka usahakan dalam segala. Walaupun dalam medan peperangan, depan yang musuh, mereka tidak lepas daripada zikrullah. Itu sebab tergerung bila lawan dengan para sahabat, mereka mengatakan kami tak pernah jumpa manusia seperti ini. Sebab tidak ada ketakutan sama sekali. Mereka adalah manusia bukan seperti manusia. Rom dan tergerung dia mengatakan. Sebab dia tidak pernah lihat satu orang ini pergi medan yang peperangan ini begitu berani sekali. Seolah-olah ini mereka tidak takut mati. Khalid bin Walid ini mengatakan, kalau sekiranya kamu masuk ke dalam agama Islam, maka kamu adalah saudara kami. Tapi kalau tidak,
kami akan perang, dan aku akan mendatangkan kepada engkau satu kaum yang cinta kepada mati seperti mana kau cinta kepada Arab. Oh, dia dengar, wah, macam mana ini? Aku akan datang ini bersama satu kaum yang cinta yang ini kepada mati seperti mana tentera engkau cinta kepada minum arak. Itu ada yang mereka dah fikir 2 kali, macam mana punya orang hantar spy. Ini kisah, ini dalam peperangan Yarmouk. Ini kisah yang betul. Sebab tentera Rom Badan, nama dia Badan, dia pun fikir, ni macam mana punya orang ini, kita lawan dia semua kalah, mesti apa dia orang buat ni. Jadi hantar satu spy, satu orang Arab Nasrani, konon dia Muslim, duduk 3 hari 3 malam. Kata kau dah masuk Islam ke apa, duduk dengan orang. Lepas tu lepas 3 hari datang kat kita, dia nak tahu apa dia orang buat ni. Jadi dia pun pura-pura masuk Islam, duduk bersama para sahabat dalam khemah. Jadi pada waktu malam dia tengok semua ini tentera ini semua bangun malam, Pada waktu siang ini mereka berperang. Jadi selepas 3 hari dia kembali kepada Bazan. Bazan mengatakan, bagaimana kamu mendapati ini mereka? Tahu apa dia mengatakan? Ini ada pepatah dia mengatakan ruhbanun bil lail wa fursanun bin nahar. Sebab ini dia mengatakan ruhbanun bil lail, yakni maksudnya pada waktu malam mereka adalah ruhban. Ruhban ini adalah seperti orang yang sentiasa melakukan ibadah. Kita ada istilah dalam bahasa Arab, bila kita mengatakan ruhban, maksudnya satu orang yang terus beribadat. Jadi dia mengatakan, pada waktu malam aku mendapati satu malam ini beribadat, dan pada waktu siang mereka berpuasa dan berjihad fisabilillah seperti fursan. Yani fursan ini seperti apa? Dalam bahasa Inggeris kita panggil warrior. Dalam bahasa Melayu apa? Seperti pendekar. Pada waktu siang ini mereka pendekar, pada waktu malam ruhban, beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tentera Rom ini, Bazani apa dia mengatakan? Dia mengatakan idza kana zalika fa batinul ardi khairun min zahiriha. Dia mengatakan kalau sedemikian apa yang kau mengatakan, maka bawah tanah lebih baik daripada apa yang ada atas tanah. Dia mengatakan nak lawan dengan orang seperti ini, bawah tanah lebih baik daripada apa yang di atas tanah. Apa maksudnya? Jadi lebih baik kita mati saja daripada kita nak lawan ini orang ini. Sebab mereka dah menang dah. Kalau mereka mati syahid. Kalau mereka menang, mereka mendapat kemenangan. Kalau mereka mati syahid pun mereka berjaya. Kalau mereka menang pun berjaya. Kalau kalah peperangan pun mungkin berjaya. Jadi bagaimana kita nak menang dengan golongan seperti ini? Dapat. Jadi sebelum perang dia punya moral dah down. Ini tentera Rom. Kita membicarakan 300,000 tentera. Bukan sikit. Rom pada zaman dahulu orang tak berani nak lawan Rom. Super power. Betul ke tidak? Dikatakan ini lautan yang tidak ada penghujung ni. Tentera Rom ini kalau dia pergi perang zaman dahulu dikatakan seperti kalbahar. Mereka ini seperti ini lautan. Kalau kita lihat ini tenteranya tidak ada penghujung. Dia kalau turun peperangan semua yang lengkap. Tapi kita lihat bagaimana Allah SWT ajar kita iman. Sahabat Nabi SAW bawa berapa saja. Ini adalah kekuatan iman. Dan Nabi SAW sebut ini tentang Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Abdullah bin Umar ini dia kalau pergi perang seperti 100 orang. Seperti 100 orang. Dia satu orang macam 100 orang. Begitu juga dengan Abdullah bin Mas'ud, dengan Abdullah bin Abbas. Ini dikenali sebagai Abadilah. Kenapa? Sebab mereka adalah golongan yang mana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan bantuan kepada mereka disebabkan kekuatan iman. Tetapi hari ini umat Islam lemah. Daripada kelemahan kita adalah kelemahan iman, maka kita tidak dapat nusrah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi para sahabat mereka sedikit, tetapi mereka mendapatkan nusrah daripada Allah disebabkan sentiasa ingat kepada Allah dan kekuatan iman. Maka Allah bantu mereka dengan turunnya malaikat dalam Badar dan Uhud. Kita lihat bagaimana Allah dalam Al-Quran mengatakan kami menghantar 5,000 malaikat. 5,000 ya, 5,000 minal malaikat.
Tetapi kita hari ini kita tak tahu. Orang seperti kita ini agak berapa malaikat yang turun, Allah Alam. Kita hanya berdoa kepada Allah. Allah memberikan kepada kita taufik, insya-Allah. Baik, bagaimana? Kita berhenti di sini ya. Sebab nampaknya masa pun tak banyak. InsyaAllah kita banyak sedikit kita mendapatkan barakah insyaAllah berkalam Imam Al-Haddad. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita ini di kalangan mereka-mereka yang dekat kepada Allah. Sekarang insyaAllah seperti mana saya mengatakan tadi dalam WhatsApp, kita akan masuk ini kepada bab puasa, kembali kepada bab puasa. Dan bab puasa ini kita dah sampai kepada bahagian i'tikaf dalam kitab Fathul Mu'in. Sebab kalau tak silap saya dah 2 tahun punya kelas. Bila masuk Syaban ataupun akhir Rajab kita masuk ini kepada bab puasa, maka pengajian kita telah sampai ini kepada bab i'tikaf. Tapi sebelum itu mungkin kita melakukan sedikit ulang kaji tentang perkara yang penting dalam bab puasa. Kalau kita lihat dari kitab Fathul Mu'in, pertama sekali penulis membicarakan tentang bila masuknya Ramadan. Maka beliau membahaskan dengan terperinci tentang masalah ru'yah. Yani bagaimana kalau kita melihat anak bulan. Kalau sekiranya seorang yang melihat anak bulan, adakah diwajibkan puasa atau tidak diwajibkan puasa? Kita kena lihat kalau sekiranya orang fasik tidak diwajibkan, yakni bagi qadhi untuk mengambil pendapatnya. Tapi kalau dia adil, maka diwajibkan. Ini juga berdasarkan kepada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, yakni beliau pada zaman Nabi SAW melihat anak bulan. Dia seorang melihat anak bulan, maka Nabi mengatakan puasa besok. Itu sebab ulama kita mengatakan walaupun satu orang, Abdullah bin Umar seorang lihat anak bulan, Nabi mengatakan besok kita puasa. Tapi syaratnya dia mesti adil. Tentu sekali sahabat Nabi SAW adil. Abdullah bin Umar Sayyidul Adilin, bukan saja adil. Abdullah bin Umar ini sahabat yang luar biasa. Maka Nabi SAW memerintahkan semua orang puasa pada keesokan harinya. Maka di sini ulama kita mengatakan kalau sekiranya seorang adil mengatakan saya lihat anak bulan, maka qadhi boleh menghukumkan semua puasa besok. Tapi kalau fasik tidak diwajibkan. Tetapi kalau orang fasik ini mengatakan kepada kita, aku lihat anak bulan, sekarang kita nak puasa ke tak puasa besok? Tapi dia fasik, dia tak solat misalnya. Kita tahu ni kawan kita susah nak solat, kadang-kadang solat, kadang-kadang tak solat. Dia mengatakan aku lihat anak bulan. Macam mana? Kita boleh puasa ke tak boleh puasa? Dia balik ini kepada, lihat ini kepada keadaan. Kalau sekiranya besar kemungkinan dia mengatakan betul benar dan kita percaya dia, kita boleh puasa. Sebab ini orang fasik ini tak semestinya dia menipu sentiasa. Tetapi untuk kita mengatakan sebagai hukum bagi qadhi untuk menjatuhkan bagi negeri, tak boleh. Itu tak boleh sama sekali. Walaupun ada sangka baik, tak ada sangka baik di sini. Sebab ini ikhtiyar. Tetapi kalau individu hukumnya berbeza. Kita boleh puasa. Boleh insya-Allah. Begitu juga kalau sekiranya seorang wanita melihat, sebab daripada syarat yang menyaksikan anak bulan ini lelaki. Kalau wanita tidak diwajibkan. Tetapi kita boleh melakukan puasa kalau besar kemungkinan kita merasakan dia mengatakan benar. Nah, ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua berkenaan dengan kalau tak lihat anak bulan. Tak lihat anak bulan, kita sempurnakan Syaban 30 hari. Berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, idza rumma alaikum fa akmilu sya'bana 30. Kalau kamu tak dapat lihat anak bulan, puasa Syaban 30 hari. Sebab dalam Islam maksimum 30 hari, minimum 29. Tidak ada 31 dalam kalender Islam. Jadi kalau sekiranya malam 30 kita tak lihat anak bulan, kita tak boleh puasa. Jadi kita sempurnakan Syaban 30 hari. Keesokan hari ni baru kita puasa, dah tak payah lihat anak bulan lagi. Sebab khalas, kalau dah 30 hari, dah tak ada 31 hari lagi. Terconfirm the next day Ramadan. Walaupun tak lihat anak bulan. Jadi ini adalah berkenaan dengan masuk di bulan Ramadan. Dan seperti mana kita maklum, puasa Ramadan ini diwajibkan pada kedua Hijriyah, tahun kedua Hijriyah. Tidak diwajibkan di Makkah. Nabi SAW apabila hijrah ke Madinah,
Maka pada tahun pertama Hijriah dia mendapati kaum orang Yahudi puasa. Maka dia menanyakan kenapa Yahudi puasa. Dikatakan mereka puasa sebab ini adalah hari yang mana Allah selamatkan Nabi Musa dengan Bani Israel. Maka Nabi mengatakan kita perlu puasa. Kita lebih berhak kepada Musa AS daripada mereka. Dan dia memerintahkan sahabat ini puasa. Ini dikenali sebagai Ashura. Ashura pada awalnya wajib. Semua nak kena puasa Ashura. Tetapi apabila turun ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, dimansuhkan. Puasa wajib Ashura sekarang menjadi sunnah. Daripada wajib menjadi sunnah. Dan sekarang ini puasa Ramadan diwajibkan ke atas ini kita untuk kita melakukan puasa. Perkara yang seterusnya yang penting adalah rukun-rukun puasa. Yang pertama sekali adalah niat. Kalau kita nak puasa wajib kita niat pada waktu malam. Kalau puasa yang wajib. Puasa yang sunat kita boleh niat pada waktu siang selagi mana tak masuk waktu zawal. Dengan syarat kita tidak melakukan perkara yang membatalkan puasa seperti makan dan minum. Tapi kalau puasa yang wajib seperti puasa Ramadan, puasa Nadar, puasa Kafarah, maka kita nak kena niat pada waktu malam. Dan malam dalam Islam adalah waktu maghrib sampai waktu fajar. Ini dimasukkan dengan malam. Yang dimasukkan dengan malam yang